Ni simbol apa? Ni simbol apa? Setiap kali permulaan skor lagu. Ini nama dia clef treble. Okay? Nama dia clef treble. Ada simbol ni pada setiap permulaan skor lagu. Mula-mula lagu. Skor lagu start awal ni ada simbol ni. Nama dia clef treble. Ingat. Sini. Satu garis kat sini. Kemudian di akhir ni tiba-tiba ada dua macam ni. Ini dipanggil garis bar. Ni garis bar. Garis baluk. Ini dipanggil baluk. Ni belakang ni dipanggil baluk. Ini dipanggil baluk. Bukan balut. Baluk kertas kat mana pula? Okey. Baluk. L-U-K. Hak baluk kertas tu B-A-L-U-T. Yang ni dipanggil garis penamat. Garis tamat lagu lah. Lagu menandakan lagu tu dah habis.